saya join BBC ni first time, memang semangat. Satu pengalaman yang menarik lah. Tak pernah saya face macam ni. Saya Jega, saya daripada Shah Alam, anda Puan Maria. Saya sekarang sebagai agent lah. Saya nak move ke jadi stockist lah. Planning untuk bulan 12. Sebab tu saya datang untuk seminar ni. Saya tahu produk Bliss ni melalui Facebook. Saya search, saya tahu ada pelbagai jenis. Tapi saya tak pernah cubalah Bliss. Maybe nak try, cuba dululah. So, untuk produk yang lain tu, saya tengok dia punya bahu tu ada different sikit. Saya suka sangat dengan Bliss lah. Bahu dia ada lain daripada yang lain. Saya just join BBC ni first time. Memang semangat tengok pelbagai orang, ada pelbagai ragam, dia orang punya motivate. Satu pengalaman yang menarik lah. Tak pernah saya face macam ni. Harapan, memang saya nak jadi stockist. Sekarang agent dah 2 bulan lebih. Dan pergi ke level yang high sikit lah, stockist. Sebab saya punya team pun memang ajar A sampai Z. Sokongan mereka, apa-apa saya tak tahu, saya akan tanya dekat mereka. Value oleh friends, ada-ada vitle rikinga, housewife rikinga, student rikinga. Extra income earn pandanona, நீங்க Bliss-ல வந்து நிறைய earn பண்ணலாம். உங்களுக்கு எது தெரியாட்டிலும் A-ல இருந்து Z வரைக்கும் உங்க guide பண்ணிட்டு நிறைய பேர் இருக்காங்க. கண்டிப்பா வாங்க Bliss-க்கு, உங்களோட முன்னேற முடியும். Bliss சந்தியாச பிரசமமோ.